Assalamualaikum dan selamat malam Welcome back to channel Malam ni macam biasa Kita akan buat review secara live Zul akan buat review di coin market cap Dan juga di technical Technical analysis secara live Dan kita akan tengok juga untuk hari ni Bitcoin nak drop dan pay mana Dan support manakah yang penting So Malam ni ya, Zul akan tunjukkan support-support yang penting Untuk anda tahu untuk malam ni Dan Zul akan tunjukkan secara gambaran yang besar Dalam market Sebab apa Zul tak nak anda buat berlaku kejutan dalam market ataupun sebarang movement yang berlaku dalam uh, bitcoin anda tak ready. So, untuk segala per, ataupun setiap pergerakan di crypto anda perlu ready apa uh, naik ataupun uh, turun tu mini apa yang penting adalah anda plan. Plan anda itu yang penting short term ataupun long term anda prepare dulu pergerakan ataupun strategi anda untuk dalam crypto. So untuk malam ni kita akan tengok support yang penting kemudian tu nak beri gambaran yang besar dalam uh, market untuk beritahu ni ke manakah movement. Nanti kita akan tengok balik 4 year circle. So siapa yang dah lama tak tengok 4 year circle nak tengok uh, apa itu 4 year circle tu akan tunjukkan. Kemudian hari ni kita akan pergi juga uh, study juga untuk uh, hari ni apakah yang berlaku. Dan apakah rupanya berdasarkan rupanya analysis berdasarkan uh, pengamatan Zul Wah iat Pengamatan Zul kan Adakah price ini akan drop lagi sampai 10k Adakah boleh drop Dan bilakah dia akan potensi akan drop So adakah dia boleh drop terus Untuk bulan ni Bulan 9 Bulan 10 Boleh drop ke 10k Nanti Zul akan tunjukkan Untuk short Untuk kata short story aja Zul tak expected Bitcoin boleh jatuh dalam 10k Ataupun 11k uh, lebih awal daripada end of the year. So nanti Zul akan tunjukkan sedikit data. Kenapa? So sebab tu je Zul nak tunjukkan gambaran yang besar dalam market. So hopefully ini akan membantu anda untuk tengok aku kata uh, membantu anda tengok market kemudian prepare anda punya plan plan short term dan plan long term sebab apa siapa yang dalam kripto ni dia tahu uh, kita dalam bearish market so dalam bearish market anda tahu kena uh, tadi four year circle dan four year circle tu perlu anda fah fahami macam mana pergerakan-pergerakan dan be ready juga sebarang movement yang di luar kawalan dalam pergerakan bitcoin so mostly uh, uh, kawal, luar kawalan ni kita panggil selalunya black swan event ataupun uh, nanti ruangkan duit lah contoh-contoh black swan event yang berlaku dalam market Uh, nak tengok Discord pun tak boleh Discord dalam uh, bini bini masuk di peta pula. Ah, oh, tak apa tak apa. Tak salah nanti kita akan tengok aja di uh, YouTube channel. So tanpa tanpa masa lagi, let's go kita re tengok review market di Coin Market Cap dulu untuk tengok apa yang berlaku dalam tempoh 14 jam untuk hari ini Kita tengok uh, sikit saja Ya tukar market kita tengok review Review untuk hari ini Dalam masa empat jam Sekarang dah pukul sepuluh So pukul lapan pukul sepuluh Orang dalam empat belah jam lah untuk hari ini So dalam tempoh empat jam Untuk hari ni total market drop 1.76 Dan kita volume uh, sikopi yang hampir satu Dan BTC sikit meningkat So siapa yang dalam Discord channel Sudah tunjukkan even di review pagi tadi Sudah terangkan iaitu kita berada di poin penting kita untuk hari ini adalah 21.3 di mana kita ada point untuk uh, quarter bound ataupun breakout atau drop bawah. So apa yang kita tengok untuk hari ini Bitcoin berada below 2.13 sini dah berlaku rebound ikutkan awal-awal petang tadi dah quarter sikit dropping kita akan terus pergi chart banyak untuk senang aja. So ini adalah chart di 1 hour yang tu monitor untuk hari ini. So apa yang berlaku kita akan tengok pergerakan yang ini di mana dua ada expectation kan untuk dia berlaku bound tapi berlaku price breakout so juga petang pagi tadi inilah point penting kita 21.3 ni sekalian kita breakout bawah mini kita akan dropping so untuk malam ini kita tengok ke manakah lagi arah pergerakan market so untuk current time ataupun anda kena tengok untuk uh, market malam ini untuk short term saja untuk di 1 hour anda tengok uh, manakah arah pergerakan market selagi mana price Bitcoin berada di bawah 21.3 ini kita akan expect ada good opportunity untuk dia drop lagi below sekiranya so, price regain balik atas 21 ini kita boleh regain balik naik atas itu hanyalah short term so ke mana arah pergerakan market itu yang boleh berlaku so kalau ikutkan di RSI kita tengok momentum Uh, store SI dah pun uh, berada di 50 yes kita ada lagi uh, kuota 50% lagi uh, percentage untuk dia naik atas ke atas adakah break ni ada possible atas mungkin dia akan baku chopping sahaja kuasa ni walaupun ini adalah short term tak ada movement yang besar yang besar sebenarnya kita nak tengok kuota pattern kita iaitu di First kali tuan nak tengok adalah sebelum tu pergi ke ni tuan tengok poin-poin penting dulu. Untuk hari ni tuan akan tunjukkan anda poin-poin penting untuk di Bitcoin. So untuk tunjukkan poin-poin penting ni maknanya inilah untuk short term. Untuk long term nanti tuan akan tunjukkan sebab apa kita akan tengok dulu. Untuk trade time untuk malam ni iaitu di daily ataupun di 4 hours anda boleh tengok kita ada bull uh jadi ni adalah panggil kita falling, ch falling, channel ataupun rising channel ataupun kita panggil dalam buku ataupun dalam uh, technical analysis kita panggil bear flag. Bear flag di mana? Point of breaking. So yang kita breaking yang ni mini point of breaking adalah target yang adalah kawasan ni kalau ikutkan Sebelum ini ada management, anda dah tengok lama dia punya channel, mini anda dah mungkin anda yang faham. So, point of breaking, point of breaking nampak kekuasaan kita punya 10k. So, ini adalah berdasarkan Pattern ini boleh berlaku. Tapi adakah boleh drop sampai below ni. So tak expected dia akan boleh drop sampai 10k. Untuk sebelum end of the year. Mungkin dalam kuasa bulan 8. Kita akan drop kuasa low low saja Nanti tu akan terangkan sikit. Kenapa. Dan data-data yang support lah. Untuk dia tak drop. Apapun kita tengok di 4 hours. 4 hours dulu kita akan tengok untuk yang ni. Adakah kita break up dengan clear. Ataupun break up dengan clean. Tengok ni break up. Uh, price ni kuasa bermain dia Main perasaan je kuasa ni. Kuasa break up masuk. Break up masuk. So kalau kita nampak pergerakan macam ni. Tak ada confirmation yang yang strong mini kita akan naik lagi satu time frame kita akan tengok di daily so di daily juga kita tengok di daily juga ada pergerakan yang sama iaitu kita breakout dan masuk balik so currently untuk uh, dua candle kita still lagi defend berada di dalam kawasan kawasan chain quarter kita punya uh, bull flag ni so adakah dia boleh drop untuk berdasarkan data ni tak pun dia tak nak drop lagi. Dia still lagi ada momentum untuk naik atas. Sebab apa kita belum clear lagi. So kalau daily pun tak clear lagi. Kita akan tengok di weekly. So normally for, uh, kata 4 frame ni. 4 time frame ni kita nak tengok. Kalau kita tak dapat clear. Kita tak dapat buat keputusan di 4 hours. Kita naik ke daily. Kalau daily pun tak, tak dapat confirmation. Kita tengok di weekly. So weekly adalah kata, yang terpenamat uh, lah. Penamat dia punya confirmation. So untuk di weekly. So kita tengok untuk weekly. Untuk last week ataupun candle pagi tadi iaitu candle uh, minggu lepas iaitu hari Ahad ni candle ni ialah minggu lepas punya candle apa berlaku candle itu close above lagi belum body dia belum close below Mini kita still lagi bermain dalam kawasan ni bila bermain dalam kawasan channel ni kita ada still lagi boleh berlaku kenaikan bergerak dalam pergerakan channel so itu anda yang perlu tahu dalam market dan untuk minggu ini punya candle seolah ini adalah hari Isnin Pukul 8 pagi tadi Buka 8 ni Kita buka pada below So apapun pun uh, pattern ni Masih lagi belum Kita nak tunggu confirmation Nak tunggu untuk hari Isnin minggu depan Tu so, adakah minggu ni Kita akan drop bawah Mungkin ada possible Kita akan tinggal shadow Price mungkin 20 Dua sepatut mungkin 20 Ataupun sikit lower Mungkin sampai 19 Kemudian apa berlaku Sekiranya minggu depan Minggu ni Aa, ada data yang menarik kita akan naik balik dan sekiranya body tu close lagi above kawasan ni walaupun dengan shadow itu bertanda kita masih lagi dalam kawasan channel. So untuk mengatakan price drop bawah tu tak nampak tak nampak dia drop bawah lagi walaupun ada quarter sentiment dalam market memang agak bearish namanya. Kalau anda tengok di channel-channel mana YouTube pun, Barat pun memang kita tengok expectation price tu drop pada lebih tinggi. Tapi berdasarkan ni, tu tunjukkan anda nak macam mana nak tengok confirmation. Di 4 hours tadi kita tengok clearly belum ada lagi chopping atau kata tak menarik. Tak clean dia punya kata breakout tu. In out, in out. Kita pergi naik daily. Daily mutama In out juga. Di weekly, weekly still lagi kita berada dalam channel kemudian walaupun candle ini uh, berada di luar channel tapi dia belum confirmation confirmation tu selagi mana uh, body dia tak close below ni selagilah ini bukan lagi confirmation so untuk weekly currently kita akan tengok untuk hari Isnin so lambat lagi apa pun minggu depan barulah kita akan ada data yang menarik ikutkan ada ikutkan nanti tu akan buka akan sikit uh, kalau ikutkan kalender ekonomi kalender kalau ikutkan minggu depan minggu depan tu tengoklah PCE ataupun PCI ke. nanti tu akan tunggu untuk uh, next week Next week kita akan tengok hari Rabu atau hari Khamis nanti. Hari Rabu atau Khamis. Hari Rabu. hari Rabu yang ini. hari Khamis ni 1 September bukan? 1 September. Oh sudah minggu ni pula. Minggu ni lah. Ini apa? Eh, minggu ni bukan next week. This week. Okay this week. This week ikutkan hari Selasa tak ada apa. Hari tu tak nak Aku kata tengok yang penting-penting aja. Haa. Uh. Nanti hari Rabu, nanti tengok Rabu, nanti tak tengok ada PCMQ. Okey, PPI. Uh, bukan PPI, kita tengok bukan PPI. Uh, lalah, lalah, salah country pula. Okey, yang ni kita tengok PCE kita nak tengok data PCE ni dan juga kuota GDP ke ni kita lah more penting juga tengok uh, pergerakan ni adakan uh, as pergerakan ni akan efek juga nanti kita akan punya uh, bulan depan bulan 9 kita punya inflation CPI 21 so itulah data yang lebih menarik so mungkin dalam sebelum sampai 21 tu mungkin kita akan ada sedikit chopping dalam market sikit scary dalam market dan expectation kita uh, untuk bulan depan tu expectation kemungkinan akan, akan berlaku sedikit bullish sikit sebab apa Align uh, dengan purchase care. Nanti juga Sebab tu tu nak terangkan Kuata secara gambaran besar Dalam market So hopefully anda faham So untuk data ni maknanya tu nampak lah Ikutkan itu kita Dari daripada C, uh, CPI data dia tu Sembilan 8.91 Drop 86 So minit untuk bulan 8 Tak ada kuata Announce untuk kenaikan interest So minit sebab tu Tak ada berakan Pergerakan yang rasik sangat So bulan 9 nanti Kita akan ada balik Untuk uh, fact meeting Kita akan tengok Kuata Inflation TPI berapakah adakah 8.6 kali ini akan drop lagi Kalau dropping lagi akan good ada untuk price naik ke atas Kemudian kita akan tengok agak interest rate Berapakah interest rate akan dienamkan Adakah dia naik 0.5 ataupun 0.75 Sekiranya so, ikutkan bulan lepas kita naik bukan bulan lepas bulan 7 itu kita naik uh, 75 base point kalau below 75 point main adalah good untuk pergerakan market secara keseluruhan ada 500 Uh, apa kali apa Nasdaq akan naik so meaning untuk di dollar chart di dollar pun menunjukkan kita dah berada overbought nanti tu akan tunjukkan di chart so di beacon hopefully anda clear kita walaupun berada momentum ni tapi tu so, tak nampak lagi confirmation yang drastic so akan tunjukkan kenapa ada momentum nak drop tu so, akan tunjuk di 4 hours dulu so 4 hours tu so, nampak pergerakan lah mostly kita nampak mungkin ada pergerakan yang kita tengok ada sikit lower untuk shadow untuk di 1 hour 4 hour mungkin kita nampak body tapi di weekly kita still lagi berada above sebab apa tadi juga 4 hours punya candle kita tak boleh percaya di daily pun tak boleh percaya so meaning currently kita hanya monitor di weekly so confirmation yang betul kita tengok di weekly so untuk pergerakan minggu ni ada ada possible kita akan tengok pergerakan price bermain kuasa ni dan apakah setup yang Zul nak tengok di Discord channel Zul dah terangkan sikit iaitu kita nak tengok pergerakan aku kata bullish divergent. Apa itu bullish divergent? Ikutkan kita tengok ini iaitu price kita berada di RSI kita berada below ni di point yang untuk tunjukkan iaitu 2013. So 13 last bila apa berlaku tu 13. So untuk ini anda boleh kaji hanya. So ini cara Zul buat analisis untuk uh, even Zul ni sendiri sebenarnya. Dan tu tengok juga untuk kat selalunya tu akan setiap apa yang berlaku di luar Uh, aku kata aku kata duit aku kata luar yang bila tengok spesifik apa yang berlaku lepas tu dia akan kaji pula yang lepas-lepas. So mostly kita akan tengok ni nanti di chat dia tengok balik di chat. So macam mana nak kenal key level yang selalu dapat tu, apa beza key level support resistance? Okey, nanti tu akan tunjukkan uh, aku kata key level. So support resistance dia support resistance juga. Cuma key level tu dia bukan major support major resistance. Dia key level untuk aku kata build up momentum. Nanti tu akan tunjukkan. Dia akan terang ke. macam mana nak cari. Uh, next week uh, next week BTC yang kena hack tu akan diriliskan adakah akan berlaku jualan besar okey yang tu pun tu so ada ada baca juga tapi tu so tak expect macam mana mungkin kalau ikutkan dia akan jual tu so, okey kita tengok je BTC tengah drop harga dalam bearish market adakah dijual kalau ikutkan tak perlu pun dijual sebenarnya. holding saja kalau dijual pun rugi tapi kalau dijual terdapat untung mungkin ada sikit penjualan tu so, mungkin ada sikit dropping tak apa-apa tengok je pergerakan market nanti uh, tengok CRO boleh juga nanti tu tengok CRO so untuk tadi kita sambung balik kat sini first sekali apa yang kita tengok contoh kita tengok RSI ni berada di below ni sebelum ni sudah dah tunjukkan sikit apa yang berlaku contoh kita ada ini satu ini kemudian dua so, kita ada dua kat sini ada tak lagi belakang kita akan tengok lagi yang clear Okey, tak ada lagi dah yang clear kat belakang mungkin kita tengok yang lepas-lepas ada lagi so yang 13 jarang berlaku tu so, yang ni pun tak 13 sangat kita nak betul-betul touch yang kawasan tu tu so, ini ada kawasan satu mungkin kita akan tengok sikit yang ni kita akan dilikkan sikit yang ni kita akan delete yang ni. sebab apa kita nak kaji apa yang berlaku sebab tu ni berlaku anda setiap kali movement dalam pergerakan ni kita kena kaji so yang ni kita akan tengok dulu apa yang berlaku kat atas ni kita akan tengok price semasa. masa kita akan zoom out sikit Baik, kita akan tengok price apa yang berlaku kat sini. Dua seperti yang ini adalah quarter COVID punya. Yes, COVID berlaku. So, kita tengok apa yang berlaku dekat sini. So, first time price touch di kawasan ini. Kita tengok apa yang berlaku berada di kawasan 13. Ikutkan dia ada below lagi yang ini maknanya. First time ni 13 yang ni ikutkan sikit aja tu kita tengok apa yang berlaku ni tu nampak especially yang pergerakan yang tu nak tengok adalah pergerakan ini. Baik kat ni kita akan tengok untuk di 4 oh, kita akan tengok ni 13. 13 apa berlaku price lower naik kuasa ni dropping so ini tak nampak ngap pergerakan yang tu nak tu so, meaning ini quarter fail pergerakan fail yang quarter first kali kita tengok pergerakan ni tak jadi seperti yang di depan-depan yang tu tengok nanti kan tengok yang pertama kita tengok RSI dia kuasa 13 apa yang berlaku lepas 13 dia berlaku ke pergerakan naik naik sampai mana sampailah RSI tu berada di overbought balik si kuasa ni. So, ada berlaku kenaikan di kuasa RSI. So, untuk data pertama tengok bila RSI berada di lower low di 13 tu kita tengok D13 antara tukang tu in ke, iaitu D13 kalau ikutkan RSI ni mini kita akan berlaku pump so itulah untuk RSI di 4 hours kita tengok lagi yang terbaru ataupun selepas tu lama juga nak berlaku ni kalau nak yang paling dekat pun kita tengok yang ni sama juga ada berlaku bound melakukan kenaikan bound kemudian kita tengok lagi ada tak lagi yang bawah ni yang tu tanda tadi So yang tanda-tanda adalah yang bawah ni tu yang tiga ni yang paling dekat tu so, kita tengok apa yang berlaku kat sini so the expectation akan berlaku seperti ini. Iaitu itu kita tengokkan uh, bullish division. So pertama kita tengoklah price touch 13. Dia sebabkan tengoklah dia uh, dia, akan tengok juga store rise sebenarnya. So contoh kita akan tengok ni price jatuh di kawasan 13 dan berada, bilakah price tu berada? Price berada di shadow ni. Shadow itu berada dalam 20.8 dan apakah berlaku pada tu? Price melakukan sikit kenaikan tapi price dropping bawah, dropping bawah apa yang berlaku? Price buat lower low iaitu lower low pergerakan macam mana? Pergerakan yang kita nak tengok ataupun pergerakan yang kita dapat tengok kat sini ialah price buat lower low nanti dia akan letakkan satu trend line so anda faham sikit tengok so daripada lower ni touch 13 dari low ini apa yang berlaku price buat lower low tapi di RSI buat apa RSI buat pergerakan higher low. So ini inilah kita panggil bullish divergence. So bullish divergence ni meaning position yang ada masuk kat sini adalah consider boleh masuk sebab apa kita nampak pergerakan ni confirmation dia kat mana confirmation dah selepas dia break key level so macam mana key level yang tanya tadi macam mana nak tengok key level tu so, key level kita akan tengok kawasan ni kat manakah point penting contoh kita tengok yang terdekat kita low ini ke atas ni mana key level uh, sebab kalau ikutkan pergerakan ni contoh kita price ini terus jatuh bawah kita dapat beli reason tu confirmation mana kita nak cari key level key level kita tengok okay uh, kata candle ni tak ada lagi so macam mana kita nak tengok kata key level key level kita akan tengok kat manakah dia punya aku kata last support yang kita skip minor contoh kita tengok ni buat low naik atas buat low ada bound kemudian breakout breakout kita ada movement yang besar so movement yang besar ni hal ini kita tengok adalah ke key level so ni kita akan letak sini key level so kat manakah confirmation untuk naik sebaik saja price tu breakout balik atas kuasa ni dan ini nampak clearly breakout dan retest walaupun sedikit chopping kawasan ni tak masalah Kita breakout retest so ini ialah confirmation kita price akan melakukan kenaikan tengok ada price terus melakukan yes price drop balik tapi untuk kalau ikutkan siapa yang masuk kuasa ni dia punya TP ialah first TP ialah kita bila uh, sebaik saja RSI berada overbought so ini kalau ni kalau ada masuk position kawasan ni confirmation kalau ibu masuk lambat pun ada dah kata boleh pre-fee kawasan ni at least dalam ni berapa persen mostly dalam kawasan dalam 10% punya profit so itulah pergerakan yang kita boleh tengok dalam penerbangan market so kita tengok malam ni apa yang berlaku adakah boleh berlaku do as the expectation kan untuk berlaku kata kita panggil sama juga adik iaitu boleh divergence yang mana kita tengok RSI sama juga sini RSI berada di 13 so kini naik so dua sempat mungkin kita cakap ni 4 hours kita dah tak boleh percaya confirmation di daily pun tak boleh hanya weekly so mungkin dalam weekly minggu ni mungkin kita akan ada drop lagi sampai mana dua sempat dalam 20 ataupun sikit lower 19 dalam kuasa ni sebab apa berdasarkan daripada swing high swing low ini to swing high ni kita ada Fibonacci iaitu dalam box yang maj, uh, box yang draw tu So bila lambok ni so bila kita mana-mana dalam position ni So ada expectation untuk price drop sekiranya kita ada momentum drop lagi untuk minggu ni price boleh drop dalam kuasa ni dan apa berlaku dalam market Zul so akan expectation kan berlaku lower low di price dan higher low high uh, high low uh, low high sorry lower high di high low lower high yes lower high lower high di high, high low high high low sorry high low so lower low high low Expect akan berlaku lil high and low untuk di RSI so ni kita akan nampak price tu akan berlaku kenaikan dan mana key level dekat tu key level masa tu kita akan monitor di yang ini sebab apa kita ada kawasan ni kita akan drawkan kita punya next key level yang ni kita akan dropkan below bawah ni so ni sebaik saja dia berdekat waktu ni ialah confirmation untuk dia mau naik ke atas so itulah cara macam mana nak tengok key level key level ni berbeza beza dengan aku kata support dan resistance yang besar dia dia support resistance juga cuma kita tengok key level contoh Contoh kat sini kenapa ada line-line kuning ni? Kita nak tengok contoh kita akan tengok dengan pengamatan aja kita tengok ni berlaku kenaikan, berlaku rejection, naik kemudian berlaku breakout, retest, kita akan zoom in lagi kat kawasan ni anda tengoklah akan ada berlaku reaction. Kat kawasan ni kita akan berlaku reaction. Reaction macam mana? Kita tengok contoh breakout, ada retest, naik balik, kita breakout, ada sikit retest kawasan ni, kita small aja even di chat di per chart pun ataupun per candle pun anda tengok dah ada berlaku breakout Merah ni retest kemudian biru naik. So walaupun anda nampak macam shopping tapi kita lukakan kalau candle ni nampak drop merah ni retest gagal, biru retest gagal, biru ni aku kata breakout, merah retest, biru naik. So inilah kenapa uh, point ni penting. So kita ada Lower low ni, kuasa ni mini kita akan boleh draw, kuasa ada high high kuasa ni kita boleh draw. Sebab tu kita tengok next step lepas ni kita akan ada reaction. Contoh ni hampir reaction. Cuma inilah sini Kita kata sedikit Kita kata momentum yang strong untuk jatuh. So untuk yang ni kita tengok key level lah 22.3 ni kita boleh merita untuk kata next punya pergerakan. So kita ada berlaku pergerakan di Bicon, kita boleh tengok pergerakan ke 22.3. So itulah quarter untuk Karin untuk short term yang tengok pergerakan boleh bantu. So let's go kita pergi untuk uh, long term punya sebab apa? Sebelum anda tengok pergerakan ni mostly anda perlu tengok dulu pergerakan untuk long term. Kenapa long term? Untuk dalam kata Bicon anda perlu faham four year cycle. So let's go kita pergi ke four year circle dulu sebelum kita terang balik ke dalam ni Ikut kaitan floor sepatutnya kita pergi ke four year circle dulu So four year circle untuk siapa yang memahami market Siapa nak invest dalam crypto Dia perlu at least At least dia perlu tahu jugalah four year circle market Kenapa four year circle market? Mostly semua pergerakan crypto Mostly kita akan follow four year circle So four year circle apa itu four year circle? Iaitu kita akan tengok Tiga tahun pertama bearish Kemudian tahun keempat kita akan panggil bullish Contoh kita tengok iaitu tahun sebelum ni iaitu tahun 27 2017 kita buran kemudian berlaku kita dah top apa berlaku uh, 3 tahun bearish market iaitu 28 sampai 22 so tahun 28 kita ni akan berlaku massive drop kemudian tahun 20 uh, uh, 2019, 20 kita akan ada sideways kemudian tahun 21 kita tengok ada pergerakan massive pump yang kita tengok ni so currently kita kat mana tahun berapakah kita dalam dalam 4 uh, year circle kita kat tahun mana untuk tahun ni tahun 22 adalah tahun pertama bearish market iaitu 4 year circle dua so, tu ada tulis ni 3 year bearish market iaitu 22 ke 24 tahun so, expectation lah 2025 net semburan dia letak kat sini circle tu punya candle so untuk tahun dalam bearish 4 year circle anda perlu tahu juga tahun pertama bearish market apakah I akan berlaku tahun pertama dalam marriage market bermakna tahun ni 22 kita akan expect kita akan ada huge drop dan drop itu akan sampai kita punya bottom so berapakah bottom untuk di Bitcoin berdasarkan data-data sebelum ni kita ada drop 84% Dekat sini ada apa Kalau ikutkan ni Bitcoin jatuh 85%. Kalau ikutkan box kuning support tu. Major support Fibonacci. Kita tengok price tu drop sedikit below. Lepas tu kita tengok 84%. Kalau untuk long term. Kita tengok price tu. Whatever price dalam kuasaan box ini. Adalah good position untuk kita DCA. So DCA tu apa. Kita akan buy selama masa dalam bearish market ni. Dalam bearish market ni adalah masa terbaik untuk anda collect asset. Sebab apa harga tengah murah quarter uh, base yang buat bila nanti tengah naik kita naik nanti baru kita akan ambil TV. Sama juga di kawasan tahun 2010 ni. Kita drop di mana kita drop dalam quarter uh, of the year tahun pertama dapat bottom 84% dan selagi mana price tu berada dalam box ini box ni macam mana? Inilah box Fibonacci nanti tu akan tunjukkan Fibonacci tu macam mana dapat. Kita berada whatever ke antara price kawasan ni 7.5 4.2 adalah good potential untuk buy. So meaning anda dah faham? Uh, untuk four year circle, siapa yang nak kata uh, tak ada langsung ilmu pasal four year circle, inilah four year circle yang perlu anda tengok. So yang anda perlu tahu ialah four year circle lah kita akan berada 4 tahun iaitu tahun pertama, tahun kedua, tahun ketiga bearish market, tahun keempat kita akan buran. so, ini dalam masa 4 tahun ni tahun pertama four year circle adalah uh, tahun di mana kita akan expectationkan akan berada dapat uh, dapat bottom iaitu Uh, Bitcoin jatuh berapa? Dalam 80 ke 85%. So back balik untuk current time. So ke di manakah kita punya uh, circle? So currently circle kita berada di dalam tahun 22 iaitu tahun pertama bearish. So berdasarkan 4 year circle kita tahu Tahun inilah tahun bottom ataupun tahun kita akan tengok dropping dan dropping itu bitcoin akan buat bottom bila bilakah bottom itu berdasarkan data-data yang lepas kita tengok sama ada bulan 12 ataupun bulan saat awal bulan 1 tahun kedua so mni by right ataupun nak senang cerita kita tengok expectation end of the year lah end of the year kita akan expectationkan bitcoin berada di bottom iaitu kalau ikutkan inilah bulan 12 so adakah bitcoin boleh jatuh lebih awal dari kawasan ni by right ataupun data yang kita ada Bitcoin tak boleh jatuh kuarter lebih awal mungkin jatuh dalam 13 di bang balik tapi aku kata kita punya bottom adalah 80 Dua target adalah 83 sebab apa kita sebelum ni kita jatuh 85 Kemudian kita jatuh uh, 2000, sorry, 2000, 2014 kita jatuh uh, 85% 2018 kita drop 84% So barat right, kalau kita ikutkan secara matematikal ni ya. 85, 84 Mini tempat tu jaga dalam tahun ni total target 83.83. So Bitcoin berlak 83% adalah expectation di kawasan 11k. So 11k adalah kita ukurkan kita punya target ini. Uh, bear flag ini pun tak sampai lagi. Di okay, bear flag ni yang ni maknanya. So bear flag ni pound breaking ikutkan sangat yang ngam-ngam hampir nak sampai ke kawasan 11k. So adakah berlaku? Yes, berlaku tapi zone expectation hanya akan ada kenaikan lagi ikutkan ni baru 8 kalau boleh 9 10 drop. Ini mini dia tak follow macam mana pergerakan for circle adakah dia akan follow 100% tak follow adakah boleh berlaku yes boleh berlaku dalam market anda be prepare saja so untuk tu tak masalah kalau dia drop awal ataupun tidak tapi kalau dia drop awal tu sedikit aku aya goyang lah goyang dalam market sebab apa kita akan dapat data baru dalam market iaitu supposedly Bitcoin tak pernah jatuh sebelum bulan 12 dan ni bulan 12 lepas satu tu kalau dia jatuh awal tu meaning something wrong bukan something wrong something kata yang big major lah dalam crypto market ni kita berlaku so anda uh, be prepare lah apa-apa pun dalam market so untuk yang ni tu seperti kalau drop tak salah tapi kalau ikutkan untuk uh, end of quarter long term untuk long term tu punya plan dia cakap tu tak kisah buy whatever bitcoin antara 26k ke 15k kenapa 25k dan 14k ialah kita punya Fibonacci macam mana tu, tu dapat Fibonacci ni senang aja. kita akan draw Fibonacci daripada low low daripada Bitcoin awal-awal tu ikutkan dalam 1 dolar berapa sen saja. sampai lah otam high 69 anda akan dapat box itu. So itu dah cara anda nak draw macam mana nak dapat box itu. Daripada lower low harga start Bitcoin uh, muncul sampai harga tertinggi tahun lepas iaitu 69 hampir 70 70k anda akan dapat uh, Fibonacci antara 0.6 0.7 uh, Fibonacci dan itulah anda punya box orange untuk anda monitor dan buy right untuk yang sudah draw ni Bitcoin antara 25k ke 15k adalah good position untuk kita DCA secara long term. Long term tu untuk apa? Untuk kita take profit tuai hasil lah next bulan di mana itu target lah tahun 2025. Tu menin 22, 23, 24, 25 kalau anda fikir long term tak salah anda boleh buy saja monthly whatever price Bitcoin berada kuasa ni anda akan buy tu mini kawal lah anda punya modal tu ikut ikut rezeki kalau uh, price uh, tak jatuh kuasa 10k biarkan saja tapi kalau drop anda tahu jangan panik walaupun drop below 15k jatuh ke 10k apa jangan panik sebab apa berdasarkan four year itulah price target dia 83% So kalau kita nak tengok uh, yang kuota tak perlu tunggu 83 boleh jadi boleh boleh berlaku jadi boleh berlaku tidak. Tu so, ini apa yang nak tengok ialah kita ambil opportunity. So opportunity 25 15 kita akan buy di beacon. Ini kalau drop di kawasan 10 kita dah ada modal kita akan buy juga secara long term. So siapa yang orang kata yakin untuk crypto untuk long term dia akan buy macam tu tu tak kisah wala drop pun tu buy dah prepare pun duit investment ni lah duit yang expectation boleh loss kalau loss kita macam mana itulah sebarang investment ada risiko so, kita take risk dalam sebarang risiko kita punya investment tak ada investment yang akan menjamin anda 100% walaupun anda kata Uh, kuartal ESB tu uh, kalau ikutkan dalam macam ESB ESB tambah wajib tu selamat lah kata duit tu kalau anda invest 10000 apa pun jadi pun 10000 tu setiap ada tapi dalam jaminan kerajaan lah kata kerajaan kata nak tak bagi ah uh, itu buat ada risiko contoh apa berlaku contoh itu tengok di di Rusia di China bila uh, ada krisis Aku kata dia punya mata duit jatuh Apa berlaku Bank sekat dia punya tak boleh keluar duit ha, Itu juga boleh berlaku Sebab apa apa pun dalam market Ada risiko dia tersendiri Tapi dalam aku kata Bitcoin ni Crypto adalah high risk punya aku uh, kata uh, investment so hopefully anda invest duit yang anda expectation kan boleh loss jangan uh, duit yang anda nak tahu hujung tahun ni tak pakai bila loss tu ha, uh, mulalah gelabah sikit lah market so make sure anda buat benda penting lo invest duit yang anda expectation boleh loss dan hopefully malam ni sudah terang kan sikit iaitu four circle iaitu data yang pertama yang perlu kita tengok so banyak lagi data-data ni nanti uh, insyaAllah nanti depan-depan tu -depan akan terang lagi so untuk malam ni ini aja untuk terangkan iaitu di beacon untuk anda faham long term punya pergerakan. So Minin, untuk malam ni sekiranya tiba-tiba Bitcoin drop 10k, adakah anda kelambat. So Minin kalau anda dah tahu data ni anda tak kelabah dan anda tahu 10k tu apa, Minin kita boleh grab buy. Tapi adakah boleh drop uh, drop malam ni? Zotac expectation boleh drop ke kenapa? Berdasarkan four year cycle mostly kita akan tengok bulan 12 ataupun bulan 1 baru drop. Tu so, itulah berdasarkan timeline. Tu so, kita akan tengok balik uh, quarter short term. Kita pergi balik di punya chart di 4 hours. So Sekiranya price ini, price ini nampak momentum drop. So adakah dia boleh drop nak drop sampai mana. So itulah persoalan malam ni kat manakah kita punya major major support. So nanti saya akan delete kan sikit ni untuk di 4 hours saya akan delete key, key level yang penting ni. Nanti kita akan buat balik cari key level yang terkini. So yang ini yang ini. So currently apa yang kita nak tengok kan ni? Kat candle candle supposedly kalau anda nak tengok iaitu kita akan drop uh, satu channel uh, satu trend line ni daripada all time high ni kita nampak satu channel putih ni memang dah lama pun kalau ikut sekarang siapa boleh draw anda pergi di daily aja anda akan nampak pergerakan ni tu mini adalah pergerakan message mini kalau eh, ini adalah quarter trend line tapi macam juga kan trend line ni tak strong walaupun kita break out dia hanya akan berlaku sideways saja walaupun kalangan sikit je ada dalam 28 mungkin 34 dia akan drop balik so minute still lagi kawasan ni kita tak bukan uh, bukan trend line yang sebenarnya tapi trend line ni adalah good momentum untuk kita akan sideways so itu first yang anda perlu tahu kalau siapa nak tengok trend line tu kemudian kita akan pergi untuk di manakah support support yang penting so pertama kali support yang terdekat adalah pun paling paling penting adalah 19 kenapa 19 ini adalah all time upon, uh, lower high ataupun lower <coughs> Higher low Higher low selepas tahun 2017 kita ikut buat uh, kan kat ini di daily nampak tak ini uh, sorry okey bukan ini yang ini adalah all time high ini adalah all time high tahun 2017 So minim berapa? Dalam lingkup kan ialah 19.1 lebih kurang So minim kena buat inilah kita punya current support yang penting So untuk malam ni Kalau kita drop below kawasan ni Kat manakah net support? Net support yang perlu anda tengok adalah di kawasan ni Kalau dropkan sikit uh, bawah ni Kita akan ambil yang ni dalam kawasan Dalam 13, 14 Ini apa? Inilah BTC USDT Kalau kita pergi BTC USDT dia lain sikit Kita akan tengok lagi BTC USDT tu uh, kalau duk, ada dua satu channel nanti tu akan tengok balik. Jadi kita akan pakai yang tu ialah BTC USD je, sebab apa kita selalunya pagi, -pagi dua monitor monitor yang ni. So ni next support kita tengok ialah dalam kawasan ni. Kalau kita ambil yang ni kawasan ni. Ni ialah kenapa point ni ni. Ini point penting. Ini ialah kita punya daripada Fibonacci. Kenapa point ni penting maknanya? Ikutkan uh, uh, kata Bitcoin ni support mana yang penting. So support yang penting anda tengok ni, kawasan ni. Tu akan tenangkan. 19.1 dan juga yang ni antara 14 kira lah kalau ter plus minus kita tembuk 14 dia, sebab 13.7 anda boleh tengok 13.7 so inilah dua support penting kenapa dua point ini penting banyak lagi point-point uh, penting tapi ini adalah yang paling penting perlu anda tahu 19.1 13.7 kenapa so pertama point 19.1 adalah all time high buran masa 27 dan kita berlaku aku kata 3 years bearish market tu iaitu for circle market, 3 tahun bearish market dan uh, tahun keempat kita buran. Tu kenapa poin ni penting? Tu kan tengokkan iaitu daripada low ni kita drop, daripada atas ni kita drop pun 80 84% iaitu kita punya bottom dan dapat naik dan kenaikan dari lower ni membuatkan kita satu trend line yang legit. Trend line legit apa? Sebab je kita breakout trend line ni kita akan naik buran. So kat sini kita tengok sebelum ini kita ada juga trend line ni. Sebelum kita ada pergerakan yang ini. Kita hanya monitor trend line ni aja. Tu so, trend line ini tak strong. Seperti mana anda tengok trend line yang zudra ni. Trend line yang putih ni sama dia dia punya dia punya power. Nak, nak power tu nak dia punya apa ha, bola hwater nak lah, senang power tu kalau break up tu tak nampak kenakan task break up tu pun hanya pergerakan hanya nampak sideways still lagi boleh dropping so inilah pattern kita boleh monitor tapi uh, kalau monitor pun tak penting mana pun tapi sekadar monitor saja yang penting kita tengok pergerakan ni. so kenapa yang ini penting so ini penting adalah daripada fibonacci punya level swing high 19K ke lower low iaitu berapa 80% tu dalam kawasan 23K kemudian apa yang berlaku price itu rebound rebound daripada lower low iaitu 85% dia naik sampai kita punya kawasan resistance so apa berlaku resistance dia berlaku rejection normal bila price kali pertama datang ke kawasan resistance yang besar dia akan berlaku rejection dan rejection itu yang kita nak rejection itu menandakan kita dapat satu point penting iaitu point apa kita dapat point 13.7 kenapa 13.7 inilah kata uh, high, higher uh, high dan inilah higher low. So bila higher low kita akan dapat apa? Kita akan dapat per, buat pertama kalinya kita dapat satu trend line yang confirmation. Ini trend line apa? Kita panggil inilah trend line bullish. Kita dalam bearish market kita nak tunggu trend line ni maknanya. Tu trend line ni sebaik kita tengok apa berlaku. So meaning kalau bila dapat pergerakan ni so yang ni tak berlaku lagi. Yang ni tak berlaku lagi so apa nampak sebaik saja price tu break up apa berlaku kita akan nampak movement yang besar tu. Beza tak? Trail line ini dengan trail line ni. Sebab tu dia cakap trail line ni tak tak perlu monitor pun tapi boleh kau kata anda nak dapat uh, ilmu boleh tengok tapi inilah trend line yang penting untuk tengok. So pergerakan ini kita akan nampak sama juga pergerakan di kawasan ini. So untuk yang ni boleh berlaku ikutkan dia berlaku 2019 ada yang sebelum ini. Sebelum itu dia berlaku hujung-hujung tahun. So kita tengok Pergerakan ni, kat manakah kita punya potential Kita punya, aku kata trendline yang aku kata kita nak tengok tu So pertama kali kita akan expect akan berlaku uh, lower lagi Di kawasan 11K, kita expect sama end of the year 11K Dan apa berlaku kita boleh drop, kita punya, kita boleh draw Kita punya Fibonacci Swing high to swing low Katakan uh, drop ke kawasan 13.7 kita letak 13.7 apa berlaku nanti kita akan dapat kita punya box resistance di kawasan ni almost dalam 46k so apa yang kita nak tengok adalah berdasarkan tu tahun 20 dua mosi tengok tahun 23 ataupun 24 tak kisah tahun tu dalam masa 2 tahun baki bearish market tu kita akan nampak price tu akan naik dan kita akan macam-macam akan berlaku rejection bila ke berlaku rejection tu inilah point yang kita nak bila point nak kita akan tengok akan ada massive trend line so trend line yang kita monitor so ni kalau kita nampak pergerakan ni so siapa yang ada masuk uh, quote short term ni kawasan ni anda boleh ambil uh, profit modal tinggalkan Tu so, kenapa modal? Modal tu kita nak kalau ikutkan profit kita mungkin kalau contoh kalau naik uh, daripada ni anda buy ni naik sampai 100%. Kalau anda keluar profit anda ada 50% aja. Tu so, ni do, dropping ni nanti anda boleh guna profit ni buy yang di lower sebab apa? Kejatuhan ini adalah last chance anda nak untuk buy sebelum dia break up. Break up ini kita akan nampak tahun 25 kita akan naik buran. Buran sama berdasarkan yang ini. Uh, time market lah kota 3.6, 4.2. 3.6 dan 4.2. Nak sebut bahasa Inggeris dan bahasa Melayu. 3.6 to 4.2 dan sepatutnya dalam 220 ke 250k per beacon untuk next sebulan. So begini, kuasa ini kita tengok Macam kan untuk long term tak salah. Dua akan buy kuasa ini ini yang pergerakan untuk tengok untuk short term in up kuasa ini tak salah kalau kita akan cuba untuk uh, buat short term tu so, ikutkan dulu punya minggu lepas tu ada short short term dan gagal dan dalam negatif taklah. Itu tu hanya buy spot tu boleh holding untuk long term tu apa. Whatever price kuasa ini tu still lagi untuk short term uh, position malam Zul boleh uh, position hari Jumaat itu Zul boleh buat lagi untuk long term So inilah untuk pergerakan long term yang anda boleh monitor Ataupun belajar bagi uh, ma macam yang Siapa yang nak belajar forex circle Inilah aku kata analisis yang Zul kaji sendiri maknanya So kita dah dapat contoh uh, sebelum tu ni ikutkan data yang Kalau ikut inilah 2017 Anda tengok lagi data yang sebelum tu Bearish market sebelum ni sama juga Ini adalah tahun 20 uh, 20 kan yeah. tiga bearish market tahun 24 uh, 14 16 so apa berlaku sini kita dapat yang ini lambat sikitlah ikutkan 2017 kita dapat awal pertengahan tahun tapi yang ini kita dapat lambat sikit kita drop below dan price naik buat ni berlaku rejection rejection kita buat trend line sebaik je break up trend line kita ada massive pump so sama saja so dalam masa tahun pertama so dalam bearish market ni ataupun dalam 4 year circle market ni anda tahu kita ada 4 year 4 tahun bearish market tahun pertama adalah kita expectation bottom tahun kedua, tahun tiga kita akan dapat kita punya point ataupun key penting untuk kita punya trendline. Kemudian tahun uh, keempat tu kita akan buran. So, antara dua tahun ikutkan tahun ni ialah tahun 22 uh, bottom, 23, 24 sama ada kita dapat tahu point yang quarter trend line tu 23 ataupun 4 terpulang tak masalah mana terbaik dia dapat itulah confirmation kita nak tengok bila drop itu drop yang last seperti untuk anda invest ataupun untuk dapat di harga bottom kemudian lepas ni bulan nanti kita akan hanya monitor untuk kat tick TP saja so itulah untuk long term punya pergerakan so hopefully data yang saya sharekan malam ni dapat membantu anda untuk buat planning planning anda punya strategi So mending dekat dia kalau nak buy tu adalah anda boleh buy, buy saja monthly whatever Bitcoin dan 25 14k anda boleh buy monthly. Uh, secure anda punya kuota modal tu. Kalau anda kata ada 10000, so 10000 tu janganlah masuk. Tu 10000. Mending mungkin anda boleh letak kuota dalam 10000 tu dan lain. Ni bulan apa? Bulan 8 mungkin dalam ada berapa pergi atau uh, hujung tahun ni mungkin anda dapat ESB lagi kita boleh dapat invest lagi so mungkin anda hanya tahun ni RM10,000 aja RM10,000 tu bahagi kan so mungkin setiap bulan anda boleh kuat invest RM1,000 RM1,000 so, kat mana terpulang pada anda bagi bagi Zul anda invest dulu Bitcoin uh, Bitcoin dan Ethereum so untuk hari ni Bitcoin Ethereum Sampailah end of the year tahun depan barulah kita boleh start maknanya kali ikutkan yang terbaik baru tahun depan bila Bitcoin dah bottom barulah kita akan buy di coin. masa tu kalau Bitcoin 10k your coin ni kita akan nampak lah 98% 95% akan dropping so memang kalau ikutkan matik matik tu kalau saya cakap sampai 4 sen memang memang ramai nak beli 4 sen tu long term tu ada target 4 sen di WeChain Harmony Mama banyak lah orang kata coin yang 98% punya drop ni ada penyerti yang besar lah kita boleh nak, nak kau kata beli contoh di Ethereum pun ada potential sampai 500 dolar untuk di apa lagi anda tengok di Cardano ada sampai 15 sen So itulah potential Sekiranya Bitcoin drop 10k Itulah potential Potential all yang anda boleh buy So itulah untuk long term So untuk short term Kita akan tengok ni Untuk short term Untuk di 4 hours tadi So apa yang tu Expectation kan boleh berlaku di Bitcoin So kita akan expect Ok uh, macam dekat ni uh, Untuk di 4 hours Confirmation tak clear Di daily tak confirm Weekly Masih walaupun dah breakout Tapi dia belum lagi Bagi kita clear confirmation weekly kita tunggu bulan uh, bulan pula minggu minggu depan hari Isnin tu so, meaning untuk currently kita akan special untuk uh, price boleh drop lagi dengan uh, momentum drop bawah tu so, drop sampai mana kita ada di kawasan support ni so meaning untuk next key level kita akan berada dalam kita punya uh, major support major support kita mana ni dekat tadi ialah 19.1 so major support itu so meaning ada possible untuk price drop di kawasan ni dan berlaku bounce balik dan clearly kita akan nampak pergerakan yang tu cakap tadi iaitu pergerakan kita akan nampak lower low di price dan ada possible untuk higher high, uh, higher low di higher low di uh, RSI so ini kita akan boleh bullish divergence bullish divergence kita nampak price momentum untuk naik balik so untuk kenaikan tu align dengan kita punya 4 year circle ini kita akan takkan drop yes kita akan drop cuma bukan drop dalam bulan lap, 9 10 ni kena expected untuk bulan uh, 9 10 kita akan expect akan melakukan kenaikan at least sampai mana dua hari ke akan kita ada major resistance di kawasan 29 so support dan resistance selalunya kalau anda tengok ada basic movement movement motion dalam market selalunya kita akan buat pergerakan antara major support dan major resistance so major support kita di kawasan 19.1 major support major support kita 19 Major support kita berada di 19k, di major resistance kita berada di plus minus dalam 29k. Dan macam mana nak tengok confirmation yang betul di kawasan major support ni Kita boleh tengok di Anda boleh tengok kat data gap Iaitu data gap kalau ikutkan Kita akan clearkan sikit ke ni so, Tak nak tinggal conteng-conteng banyak ni So kita akan tengok di gap So gap kita akan tengok apa Gap kita akan berada di kawasan ni Iaitu bullish gap kita dalam kawasan ni Plus minus dalam kawasan 18 ni So ikutkan kita uh, Sebenarnya kita akan boleh monitor Contoh kita ada gap ni So gap ni nak letak mana trendline line tu Senang nanti anda letak trendline line kat mana gap yang paling atas Tu nampak gap ni yang letak ni. Kuasa ni apa? Kalau ikutkan kuasa ni kita berada dalam 28.8. Tu kalau kita check cross check balik kita nampak ada reaction banyak dalam kuasa ni. Bukan ni kalau ikut belakang-belakang pun ada reaction tak. ada reaction. Tengok ada reaction yang uh, point penting pentinglah bound Rejection bound to meaning point ini adalah penting untuk kita monitor. So, ini macam mana anda nak, anda, anda nak cari support resistance itulah uh, berdasarkan ini. So, back balik to chart tadi untuk lebih clear. Kita akan tengok iaitu currently kita punya support berada di 19 dan kita punya major resistance berada di 29 ataupun 28 plus minus kawasan ini. Mungkin anda boleh drop sikitlah berdasarkan kawasan tadi. 2 plus minus dalam 29K saja. So, mainin. Untuk dalam short term tu tak expected untuk sebelum end of the year akan drop kuasa uh, quarter below tapi apa pun boleh berlaku tak ada analisis yang boleh mengatakan 100%. Ini hanyalah berdasarkan terjetal apa yang Zuan analisis mungkin lu ada termis termin 2 3 data so apabila kalau ada anda boleh share di bawah mungkin akan akan ter effect lagi punya analisis nanti so dengan current time apa yang dulu kaji zone explain untuk follow for your circle dan kali ni kita yes ada peluang untuk drop dan drop itu pun kita akan melaku kenaikan balik sekiranya so, kita berlaku pergerakan ni apa akan berlaku dengan kita punya bear flag ni. So bear flag ni akan possible dia akan buat another bear flag yang baru. So kita expectation kan untuk price drop di kawasan ni. So kita menjangkakan kan bukan jangka kosong-kosong. Kita jangka sebab apa? Ini adalah kawasan kita punya Fibonacci. Kemudian kita ada major support di 91. So ini kita jangkakan untuk pergerakan drop di kawasan ni dan berlaku bounce So ini untuk uh, untuk dia seiring dengan pergerakan Foyer Circle. So ini untuk pergerakan ni nanti kita akan expectation akan berlaku channel yang baru. Yang ini ini kita akan draw dapat kuasa now kita akan ada possible kita akan monitor pergerakan ini so pergerakan kena still lagi kuarter still lagi kuarter kita punya line boleh monitor tak so, apa ada potential untuk naik sampai mana mungkin sampai di kawasan ni ya ada ingat untuk key level tadi siapa tanya key level kita contoh yang ni ada lower low ni di kawasan 25 so nampak macam mana lower low ni kuarter berinteraksi kita tengok macam mana price ini di kawasan Uh, kita walaupun tak touch 100% hampir touch berlaku rejection so ini bukanlah kuasa resistance penting ini adalah key level kenapa key level sekiranya kita break key level ini atas mini agar boot momentum dia, lah, dia macam nak cakap Key level ni Kalau break up Kita akan tengok momentum itu strong Tapi kalau berlaku rejection Rejection tu akan berlaku Rejection yang strong lah Sampai ke next key level break. Key level kita yang penting Kawasan ni adalah Support kita adalah 19.6 So Minin Untuk pergerakan ni Kita akan tengok Untuk pergerakan Bitcoin Boleh sampai balik Ke kawasan atas ni Dan align 26 Dan sekiranya kita nak tengok Price tu sampai atau tidak 29 Kita perlu break Key level kita dalam 25 ni Iaitu break up atas ni Minin Kita boleh tengok Pergerakan uh, di channel kita ya Channel yang baru Nanti tu akan padam ketika ini. So, possible. Ini adalah aku kata terjadai. Terjadai untuk sampai di kawasan ini. ini. kita akan nampak price itu boleh berlaku pergerakan macam ini. So, till lagi sampai sampai bila? Tu so, katakan untuk end of the year bulan 12. Kita mungkin sampai kawasan ini. Mungkin tak sampai pun 25. Sampai 26 aja. Tu dah Oktober. Mungkin kita break out sikit atas. Main kawasan atas ini. Berapa? Dah bulan 11. Bulan 11 mungkin kita sampai kawasan ini tak. Nanti kita tengok kan ada tak key level lagi Dekat kawasan ini. Kita tengok ada uh, sikit lagi key level. Kita akan tengok yang ini. So yang ni lower ni dan lower ni kita nampak key level ni. Sebab apa key level ni? Contoh kita tengok reaction dekat kuasa ni. Satu, dua. Yang ni kita nampak massive. Massive uh, kata dia punya nak macam mana dia punya nak cakap massive reaction. Massive reaction nampak pergerakan breakout, retest dan massive drop. So meaning point ini penting. Kita tengok adalah dalam 28. So 28 align macam tadi antara kita punya major quarter resistance resistant antara 28 29 price minus sebab tu dia kat 29 tu so 29 tu lah price minus lah price sampai 28 ataupun 30 ada range kawasan tu kita nampak so ni ada possible hanya price sampai di kawasan ini saja 28 kemudian kita akan berlaku massive drop untuk clearkan kita punya ni breakout yang ni mungkin breakout ni barulah kita akan nampak price tu jatuh ke dalam kita punya target ELO 10k adakah boleh drop tu so, berdasarkan ni kita akan tengok measurement So kita akan tengok uh, kita akan test untuk uh, test ini uh, twin low ini to swing high. Low ini tu high kita akan nampak point breaking, point breaking kuasa ni boleh sampai tak kuasa? Yes, still lagi uh, tak sampai lah kuasa 10. Uh, aku 13 tapi uh, aku tak sampai 10k tapi 13. 13 apa? Kawasan kita punya major major support yang tu turun tadi iaitu apa? Iaitu kita punya key level tadi yang tu juga kan uh, selepas kita punya 19 ada 13. So meaning Adakah kita boleh harapkan 10K? Yes, boleh berlaku tapi jangan kuat tunggu 10K. Anda tengok saja kuasa ni, anda align kuasa ni boleh dapat ikutkan Bitcoin menjadikan end of the year uh, bottom expected bearish market 80 ke 85%. So, kenapa tu cakap 83, 85 sebelum ni, 84 dan tahun ni 85 tu. So, kalau ikutkan di 13, hanyalah 80%. So tak ada siapa yang kata tak ada data yang guarantee 83% tapi dalam tu boleh bagi dalam range 80-85. So kalau kita drop dalam 13 ini ada 80%. So ada juga boleh kita naik sebab apa di 14 ni adalah kita punya major major support selepas 19. So ada possible kita akan berlaku reaction di kawasan ni dan berlaku bang kawasan ni. So meaning untuk di bottom tu so, especially dalam 13 ke 10k range. Tu so, jatuh jangan sah jangan panik. Anda dah tahu pergerakan long term anda tahu pergerakan market jangan panik lah market. Bila anda dah ready, dah apa kata dah tahu price tu nak buat macam mana, price tu nak jatuh ke atas ni, bila atau bila dan macam mana. So bila sampai tu anda bukan takut tapi anda tengok adalah itu adalah opportunity. So inilah lambikan maknanya adalah opportunity untuk anda buy dan berdasarkan dengan biscuit kita akan Uh, collect sebanyak boleh aset bawah ni dan sebab expected dalam kawasan ni tak lama lah mungkin dalam satu minggu aja mungkin kita tengok satu shadow aja kemudian price tu rebound balik ke kawasan main dalam 20 ke 18 balik so untuk ni mungkin tak lama pun contoh kita akan tengok yang sebelum ni lama tak lama Contoh kita tengok yang ni drop ke dalam kawasan ni. Berapa lama kawasan ni? Okey, dia akan buat lower 83% iaitu 15 Disember. Nampak Disember hujung tahun. Drop ni dalam lampu berlaku kat sini pun. Kalau kita tengok akan berlaku bullish divergence. Ikutkan di inilah daily. Tengok lower low, lower low RSI buat high high ini ada ah, itu kontrol okey high high tuan okay, so, nampak pergerakan ni ini bini anda boleh masuk kuasa ni mungkin anda tak masuk kuasa ni siapa tahu kan tu so, ini kita nampaklah break ni berlaku balik correction correction ni kan nampak kita akan draw Fibonacci anda dapat dia akan datang balik ke support swing high to swing low kita akan nampak price support so meaning uh, mungkin dah terlepas macam tu bodoh akan terlepas tapi dulu tunggu commission bila drop balik kuasa ni kita boleh buy kuasa ni sebab apa kita nak buy kuasa ni disebabkan kita nampak ni bullish divergence tu so, kita nampak dah end of the year dah tu 85% uh, for your circle punya data tu so, kat sini kita boleh all in so kalau nak all in inilah kuota Uh, quarter position position all in yang anda peringat so meaning in, data ini dah anda ada so meaning kita prepare saja untuk berlaku sekiranya Bitcoin next end of the year kalau ikutkan berdasarkan uh, for sekali jatuh kekuasaan tak kisahlah 13 ke 10 dan kita nampak yang kita nak tengok data yang lebih kurang sama kalau kita nampak data yang lebih sama Alhamdulillah ini kena dapat lower low dan RSI buat higher low so apa yang nak tengok untuk on in sebab apa kalau buat ni kita tak tahu lagi boleh uh, lower low tu lower low sama dah yang kita kena adalah confirmation buat lower low higher high first confirmation kita dapat dah now kita tengok kita punya data biarkan dia rebound dulu kan ni abal aku rejection rejection nanti kita akan draw kita punya support low dan current high kita akan dapat support dan support tu nanti inilah kawasan yang kita panggil all in position all in tu apa Mending kalau anda target, contoh di target Bitcoin anda nak, nak invest RM10,000. So itulah kawasan RM10,000 yang anda boleh invest, kawasan all in. Uh, contoh di Ethereum pun sama juga. Bila Bitcoin berada kawasan tu, mending secara automatiknya all coin yang lain juga akan berada di kawasan dia punya bottom. So saya cakap untuk Bitcoin, untuk all coin ni, dia akan tunggu Bitcoin uh, end of the year kalau dapat kawasan ni. Dan masa tu barulah dia akan trigger untuk Dubai punya all coin. Contoh dia ada all coin yang target ada di Chainlink. Quartematic, uh, Matik, Cardano, ada Polkadot, Avex, Solana uh, dan banyaklah kau ni ikutkan ada Harmony One, uh, Quarter, VeChain, uh, Koti uh, banyak tu coin ni, ini aku tengokkan tapi tu akan tumpukan beberapa coin yang Quarter tu ada target iaitu contoh yang tu target mula uh, Phantom, Matic, uh, Chainlink, Cardano Zul ada RM1000 tapi Zul nak macam nak tambah lagi 1000 coin untuk Cardano tapi kalau dapat lima belas sen memang Zul akan tambah kalau tak dapat Zul biarkan saja holding yang punya ada Polkadot Avex Rona so inilah coin-coin yang Zul targetkan another shot lebih kecil lagi uh, Harmony One KDA aku kata Koti Vichain uh, VRA Zilika Telos aku uh, kata inilah aku kata yang Zul ada target juga untuk buy untuk long term so, tadi ada yang tanya kan Uh, share ikutkan di Discord channel ini ada share uh, apa yang tu nak buy. So inilah orkan-orkan yang tu sedang perhati kan. Uh, contoh yang ni ada ni kawasan ni kerana ada channeling usap, tu masuk ma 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 masuk aja. So inilah kata good fundamental project. So ada ni pada uh, ada KDA uh, Koti, VeChain, Koti tak apa Koti adalah payment method dalam kawasan uh, di Cardano uh, punya ekosistem uh, VeChain, uh, uh, Aku kata ada juga di Uh, VRA, Zika, tu so, anda tengok, going, semua coin yang melibatkan major payment dah, ada payment, kodi payment, VRA payment, Zika uh, pun payment, VRA payment, so telos, telos semua pada telos pada uh, blockchain. Uh, aku ada. Lupa telus ni apa Nanti tu akan tengok balik Lu, Tak lupa pasal telus Tapi telus adalah good position juga. Tapi tu tak buy lagi Sebab tu ada rate tanda ni Tu tak ada holding lagi Yang lain semua tu dah ada holding coin Yang ni tu belum buy lagi So itulah untuk all coin All coin yang anda boleh tengok Yang tu mungkin Anda mungkin ada banyak lagi all coin Tu pulang Uh, dalam coin ada 20,000 jenis anda boleh kaji ini yang sudah kaji mungkin ada banyak lagi yang baik tapi sudah kaji aku kata cukup lah sekadar yang ada saja. so untuk di Bitcoin inilah yang pergerakan yang kita boleh explain tu so, ini tak berlaku lagi kita akan delete dulu tu so, kita apa yang kita tengok kita monitor apa yang ada tapi anda dah aku kata prepare sudah prepare kalau anda apa yang berlaku so anda boleh track jetal awal-awal kat manakah price yang boleh berlaku so currently kita hanya monitor saja ini So kali kita akan di weekly Macam mana weekly kita akan lebih drop atau tidak So untuk kejatuhan ni Zoh tak expect dia drop bawah Kalau nak drop pun at least dalam kuasan 19 Ataupun hanya buat create uh, lower low saja ni Untuk sebelum rebound balik Sebab apa? Kita tengok ialah yang data yang pertama Okay ini data kenapa tu cakap tadi uh, expectation untuk Bitcoin tak drop lagi below So mungkin okay, malam ni ada ramai yang tanya di komen Dia akan cuba cepat sikit Itu dah hampir satu jam aja. Satu jam explain pasal ni aja. <coughs> so ni dah hampir Hampir dah hampir dah, hampir dia dah terangkan long term So bila anda tahu pergerakan long term anda Akan effect anda punya short term So hopefully anda dapat tangkap itu Kemudian untuk malam ni Saya nak terangkan kenapa Saya tak expectation kan boleh drop ke bawah Dalam 10K dalam sebelum bulan 12 Untuk pergerakan ini. So pertama tadi Ialah sebabkan di aku kata, Di 4 year circle market So now untuk short term Lebih short term kita tengok untuk RSI dan 4 hours Kita tengok RSI kita dah berada di kawasan oversold Dan stock RSI kita Just yes, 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 yang kata bermain di atas ni Tu so, mini untuk momentum uh, price jatuh tak kau kata nak jatuh ni sebab apa? RSI ni dah berada below over oversold. Tu so, mini untuk jatuh tu tak kau kata dah tak tinggi mana dah sebab apa? Price tu dah di bottom. Tu so, mini bottom tu possible ada sikit lagi di kawasan 19 dan kita ada major support di kawasan 19. Itu adalah point yang pertama. Uh, point kedua berdasarkan point circle ni point kedua untuk short term. Tu so, next point kenapa tu tengok kita tengok di stock RSI. So yang tengok kan lah stock RSI saja yang hyper ni. So stock RSI kita Mereka juga kenapa boleh berlaku dropping lagi bawah Tengok stock RSI Stock RSI kita berada di overbought Bila berada di overbought dan berlaku Ini stock RSI adalah momentum Momentum adalah more drop ke bawah So berdasarkan ini kita tengok Momentum itu ada nak drop bawah Tapi price itu dah kata kat lantai Nak senang kita RSI ni menunjukkan price itu berada di uh, Overbought oversold. Bila RSI ni berada di oversold, meaning dia berada di lantai. Lantai tu meaning kita tengok tak boleh drop lagi lebih Uh, drastic lah even kita tengok pun kita tengok ni ada major kita berada major support so low expectation untuk at least kita akan berlaku dropping di bawah ni kalau nak tengok dropping pun dan probably kat kuasa ni kita akan ada bound so bound tinggi mana at least kita akan tengok dalam uh, dia akan reaction dengan kita punya Fibonacci swing high to swing low kuasa 19 at least kita akan dapat short term position jadi okay, short term vision mana expectation untuk price jatuh kuasa 19 akan berlaku rebound sebelum dia ada kalau nak drop lagi pun at least dia buat pergerakan ni untuk sambung drop ke bawah dalam 13 apa pun tu so, adakah boleh jatuh inilah yang position yang tunggukan tu so, inilah position untuk kita short term game kerana tu ada masuk bitcoin di kawasan level ni tak masalah. Uh, biarkan jatuh kalau drop nanti dia akan buy lagi sekali untuk opportunity another short term kalau naik lagi tu akan ambil TP tapi kalau drop lagi tak adalah dua position ini yang tu masuk untuk short term boleh holding untuk long term kenapa macam yang cakap tadi Bitcoin antara 26 dan 15k still lagi good position untuk DCA so sebab tu segala position yang tu masuk adalah tu buy di spot saja Kemudian position itu boleh dikonsiderkan sebagai dia boleh buat short term dan long term. So kalau short term gagal kita ubah kepada long term dan kalau uh, long term tu dapat cantik kita akan biarkan saja. So dalam uh, untuk dalam selagi mana kita tak dapat end of the year selagi lah kita akan buat position yang kita masuk itu kita akan ambil modal dan profit yang boleh tinggalkan tapi kalau untuk all coin memang dia akan keluarkan semua. So itulah untuk dia punya strategi sekarang ni. So untuk uh, ini untuk long term so ini anda boleh planning dah. Uh, boleh simpan duit dah yang ada duit jangan boros jangan kuarter invest uh, kata, men on on men on on buta tu so, ini, kata, letak, anda, mungkin kuarter uh, letak dan plan mungkin kalau anda ada 5000 letak mungkin sebulan 1000 so hopefully lepas uh, dalam masa nak habis 5000 tu uh, anda boleh lah kuarter collect lagi simpan lagi duit anda untuk invest untuk another apa-apa macam dekat bearish market 3 tahun kan 24 so anda boleh tenak lagi modal mungkin hujung tahun ni anda ada ESB lagi dapat dividen tu ke uh, ikutlah anda punya macam mana dapat duit itu terpulang pada masing-masing Zul pun uh, end of the year pun tunggu juga esb kalau ada dapat lagi kuarter suntikan, suntikan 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 dan dana tambahan dana untuk invest lagi dalam uh, crypto. So inilah untuk di short term dan long term. So itu aja untuk malam ni tuan 11 11 pukul, 11 pukul 11 sampai 1 jam. So hopefully tak ada yang quarter uh, confirm lah. Kalau ada confirm anda boleh letakkan di ruangan komen tindakan jumpa tengok kan. So a uh, Pukul belas okey lah tu Dia dah explain kan Pasal di Bitcoin ni Untuk short term long term Pilihan dah faham lah Untuk pergerakan yang boleh berlaku Sebab tu dia Jatuh ke uh, Naik ke Tu tak kisah pun Kalau jatuh tu nampak cuti Tu nampak, putih, nampak memang nak buy lower lagi Sebabkan dalam Foil circle ni Dalam 22, 23, 24 ni Dia tak target sangat Pasal value Dia hanya target kumpul aset sebanyak boleh. Ha, tu tak kalau contoh semalam hari Jumaat tu Dubai nah negatif tu. Biarkan saja. Itu adalah long term. Memang tu dah expectation pun. Kalau Dubai kalau drop memang dia akan value boleh drop. So Zul more expectation akan drop. So position tu tu akan holding saja. do holding aset. So tu tak leverage. So tu tak risau pasal MC ke apa. So hanya Buy by spot saja. So nanti kan tengok kan nanti uh, <coughs> tengok CRO CRO tengok Uniswap uh, that's why untuk buy kata. Uniswap ni macam kalah untuk all coin ni, all coin ni macam tu cakap tadi, at least kalau nak buy uh, long term anda boleh DCA monthly ataupun anda nak tengok end of the year, anda nak back sikit ataupun nak aku kata expectation tengok kalau Bitcoin betul-betul end of the year jatuh bottom macam tu cakap tadi, minim time tu lah baru time yang paling sesuai nak buy all coin. So macam currently tu so, ada expectation kan anda boleh uh, target Bitcoin dan Ethereum dulu. Orang kalau Uniswap tu yes boleh buy ikutkan Uniswap pun dah dalam 80% dropping bawah tu so, 80% lah drop lagi pun agak dah cuma buy di sikit lah buy di sikit jangan buy all in contoh new swap tu anda target nak dapatkan berapa tak, katalah nak dapatkan 1000 coin at least anda boleh slowly slowly lah mungkin buy 10% dulu kemudian bulan depan kalau tengok ada drop lagi buy lagi 10% kalau end of the year Uh, mungkin anda dah dalam RM1,000 uh, 1000 tu anda dah buy RM500. Tu ada lagi balance RM500. Tiba-tiba hujung tahun uh, end of the year dapat kita punya bottom tu. Tu so anda boleh all in dia RM500 tu. Uh, itu aja plan kalau untuk long term lah untuk be selamat. Duduk dalam invest untuk altcoin. So tengok CRO. CRO, uh, CRO dulu tu ada, uh, tu ada buy kak. Uh, ni CRO. Yang ni untuk 4 hours di daily. CRO sebab tu pun dah malas nak invest quarter coin. Uh, coin uh, exchanger ni. Kecuali Uniswap tu Uniswap apa dia Distrandize Kalau CRO Binary ni dia Centralize Kalau Uniswap Pancake tu Lebih kepada Decentralize lagi selamat lah So untuk di CRO ni Ada key level penting Iaitu di 9 sen 9 sen So 9 sen ni Kena tengok kenapa Kita ada key level kita Yang penting ni kan? Nampak kalau ikutkan 19, tapi dia punya support ke mana? dia punya last support lah di kawasan ini tapi di key level lah untuk currently kalau anda nak tengok key level yang penting untuk dia defend iaitu di 9 sen tu adakah anda punya alih-alih tu? segini CRO jatuh ke 9 sen anda boleh ambil opportunity opportunity untuk long term sebab apa? di daily, ni daily stock saya dah oversold uh, RSI pun hampir berada oversold meaning good position dia untuk anda invest untuk long term untuk short term pun mungkin kalau kuasa ni akan berlaku rebound so tak nak position ni anda boleh buat secara short term ada naik anda boleh TP profit ataupun modal terpulang pada anda kalau nak long term pun tak nak position ni so position ni kuasa 9 sen ni adalah point yang anda nak tengok anda boleh ambil position untuk buat short term dan juga long term punya anda punya planning untuk CRO Kemudian untuk di Nusab, Nusab lagi So sure, Uniswap tu ada target kan untuk price lower dalam 1.9 2 dolar ke 8 ni ikutkan kan nanti tengok balik 85 sen gini, dalam 4 aa, dalam ni 1. Point, hilang tu punya ni eh tengok tengok oh, ni daily buat tak pasan tu so, tengok di 4 hours ni tu ada target dalam kawasan ni 2.7 2.7 ke 1.9 adalah dia punya expectation untuk tu 90 27 adalah 98 95% 1.6 ada 1.9 ni adalah 98% discount. So when tu dah buy kawasan ni taklah ikutkan price ni pun ada dropping lagi bawah untuk dia punya support 85 30 tu. So, minim untuk Unisub ni adalah potential pun nak dapat below 1 dollar. Below 1 dollar tu agak susah lah tapi Unisub ni kalau nak dapat dalam below 2 dollar boleh lagi lah. Antara 1 ke 2 dollar tu consider dah memang good position untuk anda invest untuk long term. so, itu untuk Unisub bagi tu punya analisis lah. So apa lagi? Terbaik tu. Thank you. Biasa-biasa uh, je mana kawan-kawan tengok uh, BNB strong sangat BNB nak pi mana? BNB. Okey, BNB eh, yeah. BNB uh, BNB. So BNB kalau ikutkan dia berada di kawasan ni. So pergerakan cantik untuk BNB ni sama ada dia nak bang tapi ikutkan kalau Bitcoin kalau berjaya rigin balik bini dia akan naik atas tapi kalau berlaku dropping ni kita akan tengok aku kata Binance ni boleh dropping ke kawasan support ni sebelum dia ada momentum balik untuk ni atas so tengok macam mana Bitcoin kalau Bitcoin drop as a Binance breakout ni so ada possible kawasan ni so kalau anda nak short term boleh consider tengok di kawasan ni 245 untuk short term gaining tapi kalau long term adakah good long term kalau ikut Binance tak sesuai lah sebab apa dia hanya dalam baru kawasan 58 dalam quarter all time high dia so tak sesuai untuk long term untuk quarter BNB so untuk BNB ni tu ada target dalam 1 part 2 ke 119 uh, untuk bottom untuk di BNB dengan expectation Bitcoin berada di 10k so itulah untuk BNB even di uh, BNB ni tengok key level kawasan ni Okey, yang ni kita buat 1, 2 So ni untuk 187 ni Kau consider 187 pun dah kau boleh consider lah Consider dropping pun mungkin dropping sikit je Sebab tu cakap dalam kuasa ni adalah kuasa yang good position untuk Long term punya BNB So even sekarang ni tu tak nampak lah Tak nampak good position sebab apa dia berada middle ni So kalau nak tunggu peluang terbaik Untuk long term anda tengok ni So cakap dalam market ni Jangan kejar market, jangan kejar price Kita nak price yang lower Biar jatuh ni baru kita buy Kalau tak jatuh biarkan saja kita invest di coin lain So jangan ter, tak tak dengan satu-satu coin. So, mana coin yang nampak bercuti kita dah kaji contoh uh, dua ada kaji coin ni kalau kadar jatuh dua buy tapi kalau kadar jatuh no, tak jatuh biarkan saja dua invest kepada coin lain. Coin mana yang dua ada buat analysis dan coin mana yang price tu nak contoh di Matic tu dah nak sampai 4 sen kat Dubai kadar no, kalau nak 15 sen baru tu buy. So kalau dia jatuh dan 20 sen pun jatuh sangat biarkan saja tu tak buy. So jangan kejar market biarkan saja uh, kita nak price tu kita biar price tu sampai kawasan tu dan kita buy. So apa lagi? Uh, <coughs> so chat Ethereum macam mana dah boleh dah Boleh dah di Ethereum. Kita tengah tengok. Okay. Okay. Um, I tu tuan cakap kan selalunya Ethereum ni sekarang ni kita nampak dia tengah lead lead pergerakan bitcoin. apa itu lead pergerakan dia seperti macam satu langkah ke depan pada bitcoin. so apa yang bitcoin buat uh, apa yang Ethereum buat maknanya bitcoin akan follow juga so ni kita akan tengok Ethereum kalau ikutkan member ni 4 hours boleh divergent tuan tengok kan 4 hours boleh divergent untuk di 4 hours Okay, kita tengok RSI. So, RSI. Okay, RSI kita tengok lah lower low. Okay, nampak juga ni. Okay, nampak, nampak je ni contoh yang nampak apa yang nak cakap tu. Contoh kita buat lower low ni. So, lower low kita buat lower low. Kemudian RSI buat apa? Okey lagi ikutkan yang ni. Low ini kita tengok RSI adalah low dan buat currently yang berdasar yang ni. Kita nampak adalah pergerak buat higher low. Betul tak? Higher low. Eh uh, yes, higher low. So, ni kita nampak bullish division. Tu, ikut bullish division. Kalau ikutkan kita macam dia dekat ni confirmation macam confirmation kita sampai di key level dah sampai kuasa ni so kita boleh draw kita punya Fibonacci swing low to swing high dan price berada di kawasan support. So untuk mengatakan macam juga tadi untuk macam tu dia... tengok kan Bitcoin tadi. Bitcoin juga tadi tak nampak price nak drop bawah walaupun dia drop mungkin ada sikit lagi untuk yang ni pun mungkin dia buat another lower low yang baru tu so, kita akan dapat another low kemudian RSI ni kita akan nampak yang ni ialah kita akan draw yang lebih panjang. So ini adalah potential yang boleh tengok tapi untuk kali ni Mau tengok key level dia yang inilah. So dalam kawasan nanti tuan tengok balik. So untuk ni dia, dia nampak mungkin dia tak break lagi. So ni kita ada key level ni. So untuk mengatakan legit lower low ni tu ada expectation untuk Ethereum ni perlu break up atas ni dulu. bulan baru berlaku rejection ataupun yang ni rejection cantik banyak. Dua-dua boleh berlaku. So boleh monitor. Sama ada ini tak kita akan tunggu confirmation Ikut confirmation ni tu tak nampak macam confirmation yang uh, strong lagi. Tu nak tengok at least dia break up yang ni ataupun ikutkan dia dah test ni dah cantik ikutkan kalau draw panjang ni uh, draw panjang sikit nak nampak lah macam mana reaction tu macam mana reaction price tu nampak kuasa ni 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 tu ni so ni price dah sampai kuasa ni yes ada possible kita boleh monitor daripada swing low ni to swing high ni dah drop kuasa support dan sekiranya kita berlaku bound dan breakout ini breakout ni, break up ni kita akan uh, barulah kita nampak yang Uh, momentum dia naik dan lebih tinggi. So kalau anda nak target Ethereum buy di kawasan ni, adakah boleh buy? Yes untuk short term boleh. Tapi kalau short term kalau position short term tu gagal, tak ada masalah. Macam dekat Ethereum whatever price antara di 1.8 ataupun 1.7 ke 1K adalah good position untuk anda invest untuk long term. Kalau Bitcoin tadi berada di kawasan 26, 26K, 15K, Ethereum berada di antara 1.7 ke 1K adalah good position untuk long term. Kalau dropping sikit lower pun berada dalam macam tadi, 83%, 80% adalah mostly dalam kawasan 500, 600 ikutkan uh, level penting untuk di Ethereum ni adalah ikutkan yang ni kita akan higher hard low ni kuasa apa dalam 800 dolar tu itulah 800 dolar tapi ikut sedikit uh, sedikit uh, dropping lah 500 tapi tu tak expert lah 500 tu mungkin dah 600 800 saja itu yang lucky kalau 500 tu macam lah bukan tu kalau Bitcoin Bitcoin lower kalau dapat 1 k masuk tiga by Ethereum tu ada expectation untuk Bitcoin tu mungkin dalam under 5 under 1k tak lebih daripada tak boleh lima, uh, tak boleh uh, bukan tak boleh tak tak expected below daripada 500. So antara 500 ke 900 tu adalah possible bottom untuk di Ethereum. So ni kalau anda buy kuasa ni pun tu adalah long term saja. Position ni adalah good untuk long term dalam kuasa 1.7 ke 1k untuk di Ethereum. So apa lagi ni? Uh, BTC drop 7 pakai ada ni uh, Ethereum dah turun apa? Okay, Ethereum. Ethereum ni dah tunjukkan 17. So Ethereum tadi ikutkan Okay, Ethereum kalau anda tengok data ni boleh dalam kuasa ni ataupun next biru ni dalam kuasa 800. Tapi tu tak ada apa lah mungkin jatuh balik ke dia punya major support. Tu major support untuk di Ethereum adalah dalam 1K. So Ethereum Bitcoin jatuh 17, kita akan nampak possible untuk Ethereum akan jatuh balik dalam 1K. Ha, tu mudah mudah tengoklah dia punya support, support resistance. So untuk di channeling, Chainlink tadi uh, Chainlink So Chainlink so target Kalau ikutkan uh, Sikit agresif Kita akan jatuh balik Ke 4.4 dolar ni Ataupun dalam kawasan ni Anda tengok ni Ada massive Pergerakan ni So ini kalau ni Anda dalam kawasan 4.5 ke 5 dolar So ada possible ni Even kat di Chainlink pun Tu ada draw satu trendline biru ni So kalau kita breakout ni possible untuk dia sampai Kawasan ni adalah the ada boleh sampai 4.4 Tapi currently kita tak pernah sampai lagi Kawasan ni ikutkan yang ni tak sampai pun ikut di hanya di daily saja di daily je nampak tu so, meningkat ni mungkin kita boleh ubah sikit yang ni kita so, akan delay yang ni kita akan letak atas sikit kita akan guna shadow atas ni yang ini yang ini so meaning kita lock dan tengok macam mana pergerakan so pergerakan ni tu 4.85$ 4.65 lah ada possible kita akan buat create lower low baru so meaning lower low baru apa yang dia buat dia akan expectation kita akan buat contoh macam mana tu nak anggarkan position ni valid tu tak lah? contoh tu ambil yang ni akan buat satu channel ambil low ini ke high ini dia akan draw panjang kemudian dia akan link kan lower tu dengan lower low so kawasan ni so ni kita nampak pergerakan price itu boleh berlaku dalam channel so dalam channel align kita nampak ada possible dia akan buat pergerakan ke dalam kawasan 4 dan juga kawasan ni so ini 4 dolar lah kawasan 4 dolar 4.5 sesama yang tu draw tadi so ada possible kawasan ni dan berlaku bound balik so itulah potential untuk challenge dalam kawasan hampir dalam 5 dolar lah boleh katakan plus minus so kata sikit dalam 0.5 sen 50 sen plus minus untuk dalam 50% tu. Itulah untuk di exchange uh, link apa lagi tu? Eh uh, share Patel BTC hack tu pun dapat tak pasti gak info tu hack tu. Ah uh, kemudian uh, anda dah tanya nak lah leverage padahlah dengan muka aku kena ikut lah. Ha dengar betul okey. Saya so, cakapkan jangan leverage kalau anda nak leverage tu technical analysis tu memang kena power lah. Bukan power apa? Minit anda boleh buat perubahan anda punya technical analysis tu kata dengan satu data aja anda berkenal ni level macam tak anda tengok anda punya analisis selalunya malam pagi pagi lain malam dia akan berubah sikit kenapa berubah dua punya analisis itu berdasarkan keadaan semasa tu so, dulu boleh nilai kan untuk short term dan long term untuk long term dan short term tu so, bila kita boleh buat pergerakan tu, boleh barulah baca. Tapi, macam tapi lah, dulu tak leverage dan kenapa dulu tak leverage rasa dah ada yang ramai yang faham tu so, dulu tak leverage lah dua hanya body spot saja kemudian apa lagi uh, nice boleh jual rumah ni <laughs> Budi, rumah rumah jiran nak jual bukan rumah ni Uh, kumpul duit sempat lagi betul uh, tengah kita invest apa yang ada jangan habiskan modal kemudian kita build up kita macam kita ada tiga, uh, tiga tahun lagi bearish market 23 24 so ikutkan ada gaji bulanan pun ada beda lu ataupun bagi dua lu kalau contoh boleh simpan seribu katalah kan kalah boleh simpan seribu kata boleh simpan seribu so lima ratus tu simpan dulu tabung haji ke ASB ke untuk emergency lima ratus ni kita invest so meaning sekiranya kita invest 500 ni fail, gagal ataupun kuartal crypto market secara total loss tu so 500 ni kuartal loss taklah adalah 500 yang loss tu tak efek pun kita jumpa apa lagi 500 tu kita dah simpan dalam ESB tanpa kita punya aku kata duit emergency so itu yang anda perlu buat sebenarnya nak invest nak start invest tak ada masalah tapi nak start invest tu uh, money mandi management tu lah invest duit yang kita expectation boleh loss so ini kalau loss tu kita masuk position tengah negatif pun kita tak ada hal kita relax saja. uh likecon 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 lama juga tengok likecon ni likecon so guys waktu ni diaje last untuk malam ni likecon sebelum tu sebab apa dah pukul apa ni oh 12.8 minit lah likecon <coughs> so likecon uh likecon dia punya support uh, support ada ada 23 dolar tapi kita ada sedikit key level di kawasan ni 41 so 41 dan sebelum ni kita ada key level di kawasan 60 chopping sikit apa So, kita drop balik so currently kita dah eh, lah ni kita akan delete sikit apa-apa -apa ni ni dah complete yang ni pun dah complete yang ni pun uh, ni pun dah complete so kita akan delete mana ni dah complete kita delete je so now kita pun nak tengok apa kita nak tengok price ni berat kawasan ni berlaku dropping bawah so sampai kawasan support support ni ikutkan kita draw pula trend line so break up retest so ni ada possible untuk drop bawah bila nak drop bawah nak drop sampai mana kita akan ambil dah lower low dia ke high ini. ni last low last high dan kita akan dapatkan Fibonacci Fibonacci itu so, meaning untuk ini kita ada expectation dia boleh drop lagi ke kawasan below bawah ini so dalam kawasan dalam buka untuk balik so dalam 49 ke kawasan ni ataupun sikit lower ke kawasan 41 so ini kalau tengok RSI di daily pun ni dah daily dah over, over, over sold. dalam bawah tu so ini ada possible untuk dia berlaku bounce So, untuk 4 hours pun kita nampak macam mana 4 hours tu lepas break up tu nak uh, nak gain balik atas ni tu salah. Tu so, ni untuk stop RSI di overbought Asal 50. So ini ada possible kalau Bitcoin drop, dropping sikit, tu so, Litecoin juga boleh sikit dropping lagi ke bawah ni sebelum ada pergerakan. So itulah yang kita tengok untuk yang ni kalau anda tengok lagi uh, kita key level ni kuasa ni tengok lower ni satu dua ada reaction dan bila anda letak key level tu akan nampak lah nak tegang pun uh, nak tengok macam mana nak terangkan untuk key level ni sebab tu dah tengok lalu dah kuarter sekali pandang dah nampak dah contoh tengok ada break up ada retest ada movement ada pergerakan contoh ini ada break up anda tengok dia daily contoh ni pun break up retest yang ni pun hampir kawasan tak salah to next supposedly kalau tengok kan ada major bound kawasan ni lah line kuning ke box ini barulah kita akan ada expected nak tengok bound tu bila price sampai kawasan ni barulah kita akan ada expectation untuk high high lift sikit lah untuk nak bound ke atas Ataupun perasaan tu regain balik kuasa ni, ya siap lah. Kalau regain balik, mini kita akan nampak dia tak payah tu bawah lah, dia akan terus bounce. So, dalam market, apa pun boleh berlaku, kita hanya tunggu position yang kita nak lah. Position yang safe. So, position yang safe ni, kalau untuk short term, nak buat short term je gain, anda perlu tunggu kuasa, at least drop ke kuasa ni sebelum anda buat position buy untuk short term untuk melakukan expectation anda untuk naik atas. So kalau kuasa ni tu tak sarankan biarkan saja kalau naik naiklah jangan kejar market. Yang penting kalau drop kuasa ni mini anda tahu dah anda boleh buat short term. Kalau naik anda profit, kalau drop anda boleh holding untuk long term sebab so, apa anda buy di spot. So itulah untuk di analisis macam mana tu buat sama ada short term ataupun long term punya position. <coughs> apa masuk buy leverage dan buy spot. So buy spot buy leverage ni senang aja. So buy leverage ni seperti anda masuk contoh eh contoh kita buy di Litecoin ni. Buy spot apa? Bila kita buy spot contoh uh, senang cakap lah contoh uh, harga berapa sekarang ni? Harga berada di 56 dolar. So meaning kalau nak dapatkan 10 coin Litecoin, anda perlu bayar 560 ringgit. 560 dolar so meaning anda akan dapat 10 coin so, 10 coin ni selalunya kalau kita buy spot 10 coin ini akan masuk dalam wallet kita. So meaning kalau price ini naik meaning harga 10 coin ni contoh harga 560 ni naik dah kata, -kata, kata sampai sampai 1000 katakan -kata, sampai 100 lah. Kata sampaikan 100 dolar. 100 dolar meaning 100 kali uh, 100 dolar naik sorry uh, 560 dia nampak 100 meaning tadi Anda buy 10000 so meaning dalam kuasa ni expected akan ada gain dalam 10 betul tak? Ya? 10. Uh, contoh nak buat pengiraan Ada calculator lah Contoh Anda nak beli Apa 10 coin So 56 Kali 10 coin So anda perlu keluar 560 So di 10 coin Dalam 55 So ini 55 Katakan price tu naik Sampai uh, 60 Katakan sampai naik 60 saja. So now 60 60 kali dengan koin yang anda ada adalah 10 koin. Itu anda 600. 600 tolak 560. Mini anda punya untung adalah 40 dolar. So itu adalah pengiraan spot. Spot dia tak banyak. Dia akan buy asset yang ada. So price tu naik tinggi. Tinggilah anda dapat. Tapi kalau leverage apa? Leverage ni contoh. Uh, di spot juga ni. Kalau price jatuh. Price ni jatuh. Mini anda punya 10 koin ni masih ada. Koin ni still lagi valid. Tapi apa koin ni? Koin ni hilang value saja. So yang paling selamat kita nak buy spot sebab apa kalau dia naik kita untung. Kalau jatuh kita hanya hilang value selagi mana kita tak jual aset tu kita still lagi ada percuti untuk naik. Uh, bila price tu naik balik kita akan dapat value balik. Tapi kalau buy leverage untuk buy leverage contoh anda buy di kawasan ni. Tu so, leverage ni selalunya dia ada ni sebab lah satu ni bah 10, satu ni bah 2 di uh, DX ataupun contoh ada 56. So uh, harga 56. Tapi anda tak ada pun nak duit 560. Anda tak ada duit 150 nak beli bas 10. Anda boleh buy juga 56 ni tapi leverage tu apa leverage tu bila anda buy masuk saja position ni. So ingat anda tak akan dapat coin. Masuk leverage anda tak akan dapat coin. Anda buy spot ni dapat coin 10. Tapi leverage anda tak dapat coin pun hanya anda dapat contract saja. Bila contract tu berlaku so contract ni dia akan ada. Umur. kalau naik anda akan untung besar. Kalau drop pun anda akan rugi. So minin. Kalau anda masuk contoh anda masuk dekat sini. Katakan anda masuk lima kata kalau anda masuk 56 dolar tapi leverage anda aku telah untuk dapatkan 10 coin anda buy leverage 10 lah lebih 10 so minin kalau price naik anda akan untung besar tapi price drop minin apa yang berlaku kat modal anda tadi modal tadi terus hilang hilang macam mana hilang ini masuk dalam exchanger so mana anda tengok kita tak tahu price tu naik ataupun drop kalau anda boleh baca technical analysis ni kuarter yang tepat ataupun kuarter anda boleh buat analisis macam mana kak. Boleh analisis yang kuarter short term long term punya anda tahu movement dia boleh ambil tindakan yang cepat ya tak masalah tapi bagi kata tak, tak, leverage lah kata dengan leverage tu so, bila kalau leverage ini kalau price drop kalau price drop anda akan hilang segala anda modal dan aset kalau buy spot kalau drop tak masalah aset itu masih ada tu so, bila aset itu masih ada given time bila price naik balik anda akan dapat balik duit tu so, kalau leverage kalau drop drop itu terus hilang anda punya aset tu tu bila cakap Leverage ni kata tak lah kau kata dalam leverage bukan tak baik Tak baik macam ni tu kan kau kata Dalam kau kata mana-mana Investment pun leverage ni tak pernah bagi orang kaya pun Yang kaya adalah kau kata holding untuk long term So yang leverage ni kalau ikutkan lebih kepada rugi lah Yang yang untung tu banyak Kalau ada guna link dia Itu yang akan lebih kaya <coughs> So yang buat leverage sebenarnya dia akan Kau kata kongsi link-link lah So dia tak sarankan tu Kita buat long term saja Kita akan biar slow Biar slow at least kita punya asset selamat So guys rasa itu saja untuk malam ni Thank you for like For subscribe So apa pun nasihat tu jangan kuat uh, library kalau nak library pun make sure anda faham dulu uh, Apa nama di uh, Anda punya analysis apa lagi tu, mana? nanti Kita tu. terima kata mana pun tapi luna approve account sahaja uh, Boleh lah tu kalau anda approve di uh, luna okeylah kalau Malaysia luna okeylah anda boleh tengok account-account yang cantik di luna tu Boleh tengok di Bitcoin Ethereum, Chainlink, Uniswap Bitcoin Cash juga ada possible juga boleh tapi Bitcoin tak banyak. tapi kalau dapat Ethereum klasik so kalau dapat Ethereum klasik dalam Luna cantik lah nampak kan? boleh buy lah sebab apa Ethereum klasik ni akan ada effect Okay guys, tu rasa itu saja. Apa pun nasihat tu jangan buy leverage, buy spot saja. Kalau kuarter di spot adalah lebih semat untuk long term. Kalau leverage itu pun selalunya tu tengok pun laba yang leverage pun selalunya dia akan buat 10% saja. Contoh dia ada 10,000 mungkin 1,000 saja untuk beda kata dia punya leverage. 9,000 lagi adalah more spot. Sebab juga water spot lebih selamat dalam bearish market ni kita tak tahu. Ini kita ada target lagi drop bawah. So kalau anda tengok tu mungkin anda perlu tengok kata kemahiran dan tanker tu kena tinggi lah untuk anda leverage. So bagi Zul, even Zul yang boleh baca chat ni pun tu tak leverage lah sebab apa tak ada masa nak tengok chat lama-lama. So Zul hanya buy di spot saja untuk more kepada long term. So guys, saya itu aja untuk malam ni. Thank you for like. Dan jangan lupa like, subscribe dan juga thank you for like dan subscribe anda. Jumpa lagi anda di next review pagi besok. Assalamualaikum. Bye-bye.